Okay. Kembali. Kita ada kerja ataupun perkara yang kena settlekan iaitu dokumen. Adin masih bertanya lagi dokumen tu macam mana? Okay, dokumen ni you all boleh download dari website kami inspirasijj.com. And then dekat situ ada account power, tab account power. Klik kat situ. Baca lah apa yang nak di-downloadnya. Perlu baca sikit. So, download je yang dokumen dengan buku catatan pertama. InsyaAllah ada di situ. Okay. So, macam mana nak buat? Masih tanya lagi. Oh, no. Sian. Okay, jom kita buat lah. Saya buat sedikit lah. Tak semua ya. Tak sempat nanti kalau nak buat semua. So, apa-apa pun kita kena buka balik. Okay, saya share screen lah eh. Okay, share screen. Okay. Saya dah buka dah, siap-siap. Okay. Lampiran A dan B. Ingat tak satu lagi video kita buat fikirkan. Iaitu kita fikirkan, kita brainstorm apa dokumen nak pakai. Buku catatan pertama apa nak pakai. Contohlah yang mana, lepas tu saya colorkan warna pink ni kan. Pink ke warna apa ni lah, tak nak lihat ni. Tak kisahlah, warna belacan eh. So, warna ni kena buat. Sebab dalam senarai dekat soalan nota belakang tu yang ni kena buat. Katanya cikgu pun conteng banyak. Betul. Okay, so pergilah buka dokumen perniagaan. Ini saya tutup dulu eh. Tak maaf, biasalah banyak kerja. So nampak kat sini ada memo kan. Contoh memo lah. So sekarang kita kena buat memo belah sini, betul? So kita buat memo ni. Buat memo, tulis apa? Tulislah, you all punya nombor dekat memo tu kena bergerak eh. It's called running number. Running number ni contohlah, kalau hari ni no, memonya nombor 19-0013. Kalau esok ataupun petang ni, petangnya keluar lagi satu memo. So kena tulislah 19-0014 pula. Tadi 13 kan, betul 14. Esok 19-0015 macam tu. It should be running number. Jangan hari ni 013, esok pun 013, lusanya pun 013, kelakor. Sama juga dengan dokumen lain, receipt ke, invoice ke, apa keratan cek ke, nombor tu mesti running. Bergerak-bergerak. Dia tak boleh ke belakang pula, jangan. Jangan ke belakang pula. Contoh hari ni nombor cek awak 608814. Esok ataupun petang nanti keluar lagi satu receipt mesti 15. Okay. Janganlah jadi 10 pula. Jangan main tam je. Okay. So orang account ni sepatutnya dia tersusun. Tak apa. Korang baru je belajar kan? Baru setahun setengah je. Guru belajar account, mana tahu. Okay. Ini dia punya prinsip lah eh. Ataupun dia punya skill. Okay. So, nombor you create lah. Create nombor masing-masing. Ada yang tak buat pun nombor dekat memo ni. So, create. Saya kecilkan sikit supaya nampak. Nampak no? Nombor. Nombor tulis lah nombor apa. 19-0001. Memo. Baru nak mulakan perniagaan, cikgu satu lah. Okay, betul? Satu. Okay, tarikh. Tarikh berapa bulan ni? Korang tengok lah. 1 Mac. Tulis 1 Mac. Buat macam ni pun boleh. Sistem korang lah. Ni kan bisnes korang. Olok-olok lah kan? Butiran. Copy balik ni. Cikgu ajar benda simple lah. Eh. Copy balik. Copy. Lepas tu korang pergi sini. Pergi sini. Hilang pula butiran dia. Kejap. Macam ni. Oh memang hilang. Tak payah balik lah apa susah. Butiran. Butiran. Lepas tu you all besarkan lah. Besarkan. Cing. Tak besar pun tak apa. Yang penting ada tulisan. Ni lah. Kalau korang pilih yang macam ni kan. Ni nampak macam ni. Lepas tu tanda tangan pengurus. Elok-elok lah tulis. Italik. Siapa pengurus? Indah.
Contohlah, ada yang lebih advance dia jumpa macam mana nak buat yang apa sign punya, boleh. Sekatilah. Maknanya adalah something kat situ. Okay, kalau kena print, orang sign lah nanti. Takut terlupa sign je. Okay. Contohlah eh. Okay. Lepas tu lagi apa? Dekat soalan ni lagi apa suruh buat apa? Buku catatan pertama cikgu. Buku catatan pertama kena tulis kat jurnal. You all pun buka lah jurnal arm korang. Ni saya simpan sekejap. Kita tengok jurnal arm. Jurnal arm dah ada kat sini. So kalau you all download daripada website kita, inspirasijj.com, you akan jumpalah. Download dah ada siap dah. Tarikh masukkan. March 1, 2019 eh. March 1. Butir. Mulakan perniagaan lah. Ataupun senarai semua tu. Start dia apa tadi? Mesin Dobi. Kan? Mesin Dobi. Lengkapan. Bla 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 bla. Tunai di bank. Betul? Bantu tulis lah berapa? RM30,000, RM60,000. Tulis berapa kat sini? Ini RM95,400 kan? Ini berapa? Saya tak ingat lah. Korang tengok lah. Ni saya, kita orang guide je. So, nanti kan ada lagi, iaitu credit side. Saya ingatkan sikit. Modal. So, modal awak akan berada di sebelah kredit. Sebab dia EP, equity pemilik. So, RM180,000. Taraaa. Macam tu. Okay, so kalau nak tahu macam mana nak cantikkan tulisan ni, nak macam mana, tengok video kita yang tahun lepas, tahun 2018 kita ada buat. Okay, boleh cari macam mana nak editing, formatting dan sebagainya. Kita tak ajar lah kali ni. Okay, so next, apa kita boleh buat? Keratan cek. So, pergilah kat keratan cek, pergi kat sumber dokumen. Nampak ni, keratan cek dah ada cantik dah. Nampak keratan cek. So, keratan cek kena bayar dekat siapa ni? Perniagaan Reno. So tulislah tarikh 1 March 2019. Penerima Renotech. Okay. Sindirai Berhad ke apa ke, tulis untuk ubah suai. Ubah suai premis. Okay. So baki akhir korang letaklah berapa ringgit baki akhir. Saya nak tahu cikgu, baki akhir you all kan ada dekat soalan nombor 2 tu yang dia senaraikan tu. Dia tulis mesin Dobi. Betul. Dia tulis apa? Mesin Dobi apa tu? Mesin Dobi. Nampak. Sampailah dia ada tunai di bank RM64,500. So supposed to be you all punya baki akhir dekat bank RM64,500 lah. Macam tu. Ni sifar-sifar. So deposit tak ada lah. Dalam kes ni tak ada lah. Okay. So jumlah yang ada available RM64,500. Macam tu. Cek ini berapa ringgit korang bayar dekat Renotech? Konon-konon buat bayar pakai cek. Orang kaya gitu. Bagus-bagus. Kaya-kaya. Kita kaya bagus eh. Boleh tolong orang banyak. Okay. RM64,500. You all tolak RM5,000 tu. Jadi bakinya berapa? Macam tu. Cuba tolak. ada yang pakai calculator kan? Pakai lah dek. Okay. So berapa dapat? Saya dapat RM500 dulu. Kenapa saya tolak yang belakang tu? Okay. So dapat RM495. Okay good. So dapatlah. Lepas tu you all create lah. Kalau you all pakai CIMB. Tukar CIMB. Kita orang pakai Maybank. Tengok, colour pun Maybank. Okay, so letaklah Maybank. Okay, lepas tu letak nombor cek ni. Jangan berangan, tadi saya dah pesan kan, mesti running number. You all create lah, 66 0 1 1 0 1. Dah. Create je. Janganlah pendek sangat nombor tu. Biar dia panjang, macam 6 ke 8 digit ke. Okay. Dia tak ada huruf-huruf eh. Nombor biasa, nombor cek nombor saja. Tapi mesti running number. Kalau nak poyo lagi warna merah. Tak payahlah pening korang je. Okay. So macam itulah lebih kurang.
So kami dah bagi, you all kena masuk je dalam borang ni. Kalau banyak keratan cek kena buat, copy paste je lah. Okay, so copy paste. You all pandai kan, copy paste. Ambil ni, dua set, copy, control C, lepas tu paste lah kat mana-mana. Macam tu lah. Lepas tu susun lah jadi jawapan lah. Tu, tada! Mungkin nak pakai nanti 21 bulan March pula. So ni kena tukar jadi 2. Faham? Mungkin tak bayar Renotech, mungkin bayar dekat orang lain, tak tahu siapa. Bukal Poyo. Macam tu lah. Beli barang. Beli barang niaga. Macam tu lah. Okay, contoh je. Lepas tu tengoklah baki akhir awak berapa dan sekian. Okay, so that's all untuk kali ini. Ringkas tapi korang kena buat sendirilah. Kita orang tak boleh nak swap lagi. Sebab kita dah bagi dah jawapan dekat sini. At least idea jawapan tu, dokumen apa nak pakai, buku catatan pertama apa nak pakai, itu kerja korang pula. Nak membuat dokumen-dokumen yang berkaitan. InsyaAllah. Salam inspirasi, salam kejayaan buat semua. Itu sahaja perkongsian hari ini ataupun kali ini. Selamat membuat kerja khusus masing-masing. Buat je dek, jangan tak buat. Banyak kerja nanti, jadi berlambat-lambat dia. Jadi kena buat